Halo semua, Rama di sini. Untuk kali di Minecraft Duel. Minecraft Duel Baladan Arena PvP. Saya sekarang di map Builder UHC. Oke. Oke, Oke, menang. Village and UMS UHC. Dua, satu. Oke. Oke. Menang. Yes. Oke. Kit kolon apple. Oh, dia guna archer tembak. Aduh. Kau. Oh, golden apa lah. Oke. Dia masuk. Tuk. Oke. Alamak. Never. Ah, shit. Man. Okay. Okay. Yeesh. Golden hat. Okay. Okay. Dua. Yes. Oke, ini untuk hari ini. Leave a like, subscribe. Bye-bye.